Okay, di sini saya nak tunjukkan Melaka dasar pola asas lengan. Basic block, sleeve lah, lengan. Okay, jadi dah bermula daripada garisan labuh lengan. Daripada atas ni sehingga hujung ni, sini, adalah labuh lengan anda. Contoh 22, gariskan lurus 22 inci. Dan daripada hujung atas ni turun 4.5 inci. 4.5 inci ni adalah standard untuk mendraft dasar pola asas lengan. Tak kira saiz badan orang tu apa, tetap 4.5 inci. Okey. Garisan daripada 4.5 inci yang kita turun tu, kita akan garis kiri dan kanan, A ke B, A ke B. A ke B sama dengan A ke B di pola dasar baju. Di mana di pola dasar baju tu kita dapatkan kat sini. A ke B. Ni eh, yang lurus ni tau, bukan yang kita dah gariskan ke dalam ni. Nak garis lurus kat luar ni. Garis ni tak kira untuk pola hadapan atau bukan, dia A ke B dia sama saja. So kita ambil lah salah satu ukur yang lurus tu. Okey. Jadi kalau katakan kat sana dapat 9, A ke B 9, A ke B 9. So kita buka lengan berapa? Katakan buka lengan ialah 5, so 5, 5, gariskan ke buka lengan. Gariskan ke buka lengan dan gariskan lurus, tambah turun 0.5 inci kat tengah garisan ni. So 0.5 inci kita gariskan macam ni. Okey, siap. Saya akan sambung.